think I know. Start. Start, hello. Okay. Let's go. Alwa dine he arebo ang jang. Who's on the phone? Konne jambe ang bejang lagatar ang konne jende obo ma. Malaba one person, malaba two person. Person nga person. Person nga. Malaba Sane, sasi, takani mane up down jagasine. Up down at the down now, don't go. Bekala ang pass on ko gau grihne kai sine hadang. Thoi. Joy Bishwakarma ki, joy mobile. Magaw sniper. Sniper nga. Empor. Sniper au daudi si ye. Daurei manne si ye sniper au. Empor lai. Sniper babe, empor babe apna gau saka sa. I'm going to go to the house. Hi, boy, oh, bro. Earphone, consciously, but I earphone is going to lie. I'm very so smart, but I'm not going to call him. I'm going to go to the house. Ah.
Ayo. Be noob ni slaya bari idi dim zadang. Wifi oke ni mandu to asala ang ni wifi free ya aram ne. Ngene. Sala ni wifi be. Ang si tu jaga ni. Ah, kurang nang tu bra. Undu kharbe bra ne. Ne şala kitu şala şne. Mazadın mane. Temali mende ne akı o? Temali. Kon si kon ne gay? Temali. Sasi kil ko burja la bayan bray. Kasbi ni be kasbi youtuber abi ni mavya channel amın se video nurengang. Kasbi ya bırak kusi zayı sani kil ko burja la mane. Kasbi. Ben bunu hayal ediyorum. Zaten 48 konjonu. Nudur be. Nudur. Ne var diye soruyor ki? Bak, nüneler şimdi var. İni kim konuyu? Sana kim gelana ne girmem? Sana var ha. Ne var diye? Ne söyledi ha? İki ya uya. Merhaba. Merhaba. İskop etna hilge kim? Alu sipir. Alu. Minci var. Aluko, ang jadi konsesi jadi rai lah iba biau, ambai dulu thay iba bi sini sini berat kau ni, ik tempuli ke barang orang thay. Dah kan? Kau kena ni. Nge, ang ada mana tu jadi ang sian nak apa? Game ke internet tu orang kena. Mana nengah dulu thana ni biji jadi dulu thapa thay ambai bui ini ni aja tu ni. Kau yang fikir ayam itu macam apa? Hahaha, fikir yang kau nak apa? Ayam kau, ayam. Malu? Ayam kau yang. Ayam kau berani balik ayam. Ayam kau nunggu. Angkara aku kau nak ayam. Nah, ayam kau. Nanti cinta aku. Nunggu, macam tu nunggu. Angkara nusi kau fikir mana kau dah angkara ayam lepas tung na. Mas mencek cash, pesa aku nang nunggu. Mas mencek dah misi lari ni. Jadi dia ayam. Oh. Nung masuk ke dalam mana? Baik ada cash, bisa kena nengah. My God. Juli ni jiran aja. Killing spree for the red team. Satan pada. Sabri. My God, mana di barai kang ikhun? Nukti mana? Alah jin yang karbon lebih jauh. Mereka ia tak pernah tunggu asalnya dolok ni. Dia dia dia. Mereka ni tidak jadi impor bro bro habis apa bro? Dia dia dia. Ia kau pun dilihat badi deh nanti. Ia musa ni, musa ni, musa ni, musa ni, musa ni. Dua kali, angin lopeng dari sini. Ini siapa pun. Janet, Janet. Mana ini kau dah beli? Pakar pakar dah aku. Nunggu alu makan apa saja. Berat kalau memang begitu. Ayo, ayo jangan nora. Nunggu beri masukan dengan kau. Ekdomisi, ekdomisi nunggu. Nunggu siapa beri masukan 1v8 lagi nang 1v8, mungkin lah. Neng neng pistol ke makhluk lada, mak pistol lada ni, bikle hakak na. Top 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 ni. Ha, cut cut mana hek yang lain? Yang bukan tu mana ni? Kapten sih kerbau. Ayuh, balut jangan kene. Yang jenat jenat mana yang bukan yang rengan kene? Ang di sini bermending ni. Ang naib betulai, neng ni kilke ang beri barah kalamu. Kalamu show mana kila ni? Maafkan ini. Neng mat apa nak? Tak mana nama tu? Uff, pasti malu sungguh jangan sih kena. Good. 1v lagi na 1v. Angkara gusi kasih na. Ikan je jangan deh deh rasin bi. Good.
My God, time and gila. First time, this gila is not gila. I think it's like that. Hey, it's not that bad, na. Nunca present a jet, Bunua, into Buddha's house. Have you not done? Present on the kinda? Good at the half a ball. Didn't the ballet? Banwa Lido Banwaza Banwa Lido. Good at the half a ball. Good at the half a ball. I'm going to forget in the end. Then, man, past the Shalaga. But I found the play into the long and the banana. Ladalana. हिला डाला ना अरे गलती से जीत गया तुम मूर्खो गुरुजी जरा भाई ये लोग पर आलू नहीं फिर फिरा ब्रेड दुकान दासिकर ये तो फिरा सी मार जाता है सी बट उमा कुंडा सा मुझे पैसे नहीं पैसे में आंटी नहीं हाँ साबरे लो बरा साबरे ये बरा शासी पे किलेगा नंगवान जुड़ी नेक्स्ट वांग किले बा Tolong kepada nanti mana game pelikkan, nanti beri nak kenal, nanti muzak muda, betul. Facebook perlu kalam, serba perlu kita naik dengan. Ada nanti mana ang YouTube channel kita jaya minta ke ang YouTube channel kita nanti hidup beranu. Nanti fan fira subscribe kalam tu. Ini YouTube channel ni nama mana jaya, bay Mider White Gaming. Tapi dia orang ke kalam nala, ek dua orang ke dalam serguang nanti. Mider White. Nabe Islono, hena hagan. Berat problem ada na. Facebook abu monetize dia ke pinta kain ang YouTube abu video hena kesu. Facebook hai mami mapa mesti problem jadi dong. Entah kan, ang YouTube tak nak share na, entah mana. Ang ni video khusus boy pun naik raja juga. Betul, ang YouTube tu bangsen aktif tak nak na video. Tuh entah mana subscribe kalau mana bantu jadi. Tadi ni video ayah sini mula kefir. Bye bye. Arah next show hai. Pergi bawakan bini ang khusus present na hai ba. Ang pura mas mesti ni share lagi hari bayi sejarah taka. Guarantee dong. Lala ni pika share dia. No god lala ni pihio. Cash kita kerang bayi sejarah taka. Cash kita kerang biar hai. Lepas, macam mana? Pasal daripada kan, nufitna nufirah kena kerja punau. Mas mungkin selar yang ni. Barai bawa kan si Zanaroyohai. Tapi bye. Love you.